Ta-da! Welcome back to Lin's Kitchen Season 4 First Episode. I'm so happy to see you all again. Okay kawan-kawan, apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okay kawan-kawan, hari ini Lina nak buat masak ikan. Ikan masak tauchu. Okay, tauchu tu memang sedap kan? Macam kicap-kicap ya. So jom kita tengok apa dia bahan-bahan tu. Sebelum tu, siapa-siapa yang belum subscribe untuk channel saya, jangan lupa untuk subscribe ya. Dan jangan lupa untuk like this video and share with your fellow friends. Okay, jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okay, untuk tauchu, kita perlukan bawang merah, bawang putih, halia, cili hijau, cili merah, cili padi. And then yang main thing, tauchu. Tauchu ni Lina ambil 1.5 sudu ya, full 1 tablespoon tu full, and setengah tu. Yang ni tepung jagung, nanti Lina nak bancuh dengan air, sedikit air, okay. Then sos kita perlukan kicap cair, fish sauce, and then kicap manis sikit. Okay, itu je. Then kita perlukan daun ketumbar dan daun bawang untuk garnish. Okay, lagi satu, yang tauchu ni kita kena tumbuk kasar ya. Sebelum kita masak, kita tumbuk dulu. Okay, kita kena tumbuk kasar tu bagi dia punya tu apa, kacang-kacang tu semua kita kena hancurkan ya. Itu je. Sekarang kita boleh masak. Okey kawan-kawan, jom kita tengok macam mana cara-cara untuk memasak ya. Kuali dah panas, kita tuangkan minyak. Okey, kita masukkan bawang ya. Bawang tu kalau bawang yang besar tu bolehlah 1.5 biji ya. Kalau yang kecil, yang ni kecil-kecil, Lina ambil 4. Tumiskan bawang sampai dia jadi lembut, golden brown. Okey, kita boleh masukkan sekali ginger dengan apa? Garlic ya. Halia dan bawang. Bawang putih. Okey kawan-kawan, once bawang dah lembut macam ni, kita masukkan tauchu ya. Yang ni soya bean paste. Hari tu Lina masak chicken stew, Lina masukkan tauchu juga. Kalau siapa-siapa nak masak stew atau siapa-siapa nak cuba resepi yang baru dengan tauchu, bolehlah try resepi chicken stew lah. Memang sedap. Dan kita masukkan cili ya. Wangi cili dengan itu tauchu. Okey, sekarang kita Lina nak masukkan sedikit air. Okay, sekarang kita boleh masukkan semua sos-sos ya. Okay, yang ni kicap cair 2 tablespoon. Then fish sauce 1 tablespoon. Dan yang ni kicap
manis 2 tablespoons. Okay, kawan-kawan, Lina nak masukkan sedikit sos tiram ya. Okay, kawan-kawan, Lina nak masukkan sedikit gula ya. Yang sos ni dia rasa masin tau. Sebab kita masuk tauco kan. Lagipun sos tu, sos kicap, kicap cair, sos ikan, semua pun masin. Jadi, Lina tambahkan sedikit gula to balance the taste. Okay, kawan-kawan, sekarang Lina nak masukkan bancuhan tepung jagung ya. Tepung jagung ni sikit cukup. To get the glossy. Okay, sekarang Lina nak masukkan sedikit daun bawang dan juga daun ketumbar. Yang lain tu nanti Lina nak masuk atas ikan. Okay, gaul. Then boleh tutupkan api. Okey kawan-kawan, tengok sini. Lina dah gorengkan ikan awal-awal dia. Siapa-siapa nak tahu cara macam mana nak goreng ikan dengan tepung? Tengok kat resepi ini. Okey, sebelum ini pun Lina dah goreng 2-3 kali. So, don't forget to see the recipe here. Okey. Sekarang kita nak tuangkan yang sos tauco yang kita buat atas ikan. Kawan, tengok sini ikan goreng masak tauco ni dah ready untuk dihidang. Ha, Lina harap kawan-kawan akan cuba resipi ni kat rumah ya. Okey, kalau suka video ni, resipi ni, jangan lupa untuk like this video, share this video with your friends and don't like to forget to subscribe my channel. Jumpa lagi besok dengan resipi yang baru. Selamat mencuba. Bye bye.